Assalamualaikum kepada pendengar koleksi kisah seram netizen Kali ini akan aku kongsikan cerita yang dikirim oleh Mak Tepus Yang mana beliau berkongsi kisah dari kampungnya tentang penunggu durian Aku dan Pak Long sememangnya rapat dan pembezaan umur yang besar Pak Long menganggap aku seperti anaknya. Pak Long masih bujang ketika itu walaupun sudah memasuki sempadan 40-an. Pengetahuan aku, masa mudanya banyak merantau di utara Thailand mencari dan menyebar ilmu agama serta dakwah bersama bekas guru madrasahnya di Barokas. Kemudian Pak Long kembali ke kampung membantu nenek setelah pemergian ayahnya iaitu atuk menguruskan kebun-kebun getah dan kopi. Pak Long ni aku kategorikan orang yang jenis diam dan tak pandai bersosial. Lazimnya, usai solat subuh dia akan duduk minum bersama nenek. Dan bertanya nenek, "Nak masak apa tengah hari?" dan dia akan cuba dapatkan di kebun. Kemudian turun dari rumah menolak bas katua arwah atuk Menyusuri jalan ke kebun Tengah hari baru menjengah rumah untuk makan tengah hari dan solat Kadang-kadang Pak Long tak pulang ke rumah kerana Pak Long senang dan selesa di dangau Yang atuk bina di pinggir kebun getah Makan minum, mandi dan solat pun di sana. Selalu juga aku menjengah Pak Long kalau aku pulang dari madrasah. Nenek juga sudah tahu kalau aku pulang lambat mesti muncul bersama Pak Long. Ayah, ibu dan adikku pula menetap di kampung sebelah. Jadi kalau aku tak pulang ke rumah nenek, aku akan pulang ke rumah setiap minggu. Pak Long aku anggap ada sesuatu yang istimewa. Baik dari segi perbuatan dan akhlak. Cuma aku pernah nampak dia marah kalau aku melewatkan solat dan tidak berzikir lepas solat yang lima. Memang cukup pantang dia aku habiskan masa bermain kasing Cari buah getah Dan mandi sungai sehingga sentak senja Pak Long mengatakan maghrib adalah waktu jin syaitan berkeliaran Pernah terjadi ada rakan kampung sebelah hilang selepas mandi manda Puas dicari seluruh kampung Puas dipalu tabuh namun tidak berjumpa Kata rakannya budak itu sedang mandi dan ada pula orang kampung terserempak budak itu munda mandi di kebun getah seberang sungai. Jadi, pada malam itu Pak Long bersama rakannya menziarahi keluarga budak hilang ini. Ketika pulang, aku yang bertindak sebagai pemegang lampu picit berjalan di hadapan. Aku mencuri-curi dengar perbualan Pak Long aku yang mengatakan budak itu disembunyikan. Pada sekitar tiga pagi, Pak Long membangunkan aku dan aku lihat Pak Long dan dua rakan-rakannya Salah seorang abang kepada budak hilang berada di kaki tangga Kami menuju ke sungai tempat terakhir budak itu dilihat bermandi-manda Tiada persiapan yang dibuat Kecuali lampu picit dan unggun api Pak Long aku lihat duduk mencangkung bersama rakan-rakannya di tepi sungai dan aku lihat seolah-olah sedang bercakap mereka bangun menghampiriku dan mengatakan budak itu tiada di sini penghuni sungai memberitahu mereka budak berkenaan dilarikan sehinggalah kami tiba di lereng kebun durian seberang sungai milik seorang cina di bandar pak long mengatakan kepada rakan-rakannya untuk mencari busuk Akhirnya terjumpa satu busut setinggi betis berada di bawah lering. Tak jauh, hanya serelung dari sungai budak itu hilang. Pak Long mencebah busut berkenaan sehingga tekulai rebah tak tertahan. Dari celah-celah busut terkeluar air hitam busuk macam air pangkai. Aku dan abang budak yang hilang itu diarahkan berundur jauh dari mereka. Kuperhatikan Pak Long dari jauh. Pak Long dan rakannya seorang lagi aku lihat berundur ke belakang busut. Dengan bantuan unggun api, aku dapat melihat ada tiga susuk tubuh. Satu tubuh itu aku lihat setinggi dua orang dewasa. Macam mawas, berbulu, bongkok menghayun tangan. Pak Long dan rakannya pula aku lihat melompat ke sana sini melibas rotan ke arah mawas berbulu. Bunyinya macam kerbau mengamuk. Kerbun yang dipenuhi pohon penduduk menjadi rata. Pergelutan mereka seolah-olah ingin menundukkan kerbau untuk disemelih. Pak Long bersembunyi di belakang perdu getah membiarkan rakannya berseorangan menghadapi mawas yang mengamuk. Aku fikir Pak Long penat. Pak Long menepuk-nepuk tanah. Mengambil semangat semula. Kali ini aku lihat Pak Long berdiri tegak depan busut. Mendepang tangan kiri ke atas tangan kanan di dada. Seolah-olah hendak memancung badan Mawas Ya, betul telahan aku. Mawas itu tertiarap seolah-olah dilibas cemiti di dada. Beberapa kali cuba bangun namun tak berdaya. Mendengus bagai kerbau tumbang di semelih rakannya aku lihat mengibas ngibas mawas berkenaan dengan kain pelikat. dari susuk mawas bertukar menjadi orang tua bertulang kurus aku tidak pasti apa yang aku lihat dari jauh kelihatan mereka berbicara seketika dan ada bunyi ketawa jahat usai habis berbicara aku lihat Pak Long berdiri mengambil golok di sisi pinggang kanan terkumat kami lalu menghunus ke leher orang tua berkenaan dan dibiarkan saja tanpa menoleh ke belakang lagi. Selesai dah. Jom kita ambil budak tu, kita bawa pulang. Kata Pak Long dengan peluh berjurai di leher. Aku tertanya-tanya, apa yang terjadi pada orang tua yang rebah di tengah kebun tadi? Budak yang hilang itu penduduk temukan di tepi tebing sungai bersebelahan dangau durian. Walhal, lokasi itu tempat penduduk lalu lalang. Seminggu kemudian selepas pulih, budak berkenaan memberitahu abangnya. Selepas mani manda, dia menjengah ke kebun durian. Seberang sungai, kalau-kalau ada durian yang gugur untuk dimakan. Namun dia sesat ketika mencari jalan kembali ke sungai. Puas dia berjalan ke dalam sungai sehingga diserang oleh haiwan seakan-akan monyet sedar-sedar dia berada di rumah dan tidak ingat apa yang berlaku seterusnya. Sebulan lepas peristiwa itu, di rumah ayah aku mendengar perbualan dia antara pak long dan ayah. Di mana pak long mengatakan bahawa jin yang menyerangnya itu adalah jin kafir yang tidak boleh dibawa berbincang serta mengugut mencederakan budak yang disembunyikan itu. Pak long terpaksa bertindak keras agar jin kafir berkenaan tidak mengamuk dan mengganggu orang kampung, terutama yang hendak ke kebun. Jin itu asalnya dibela untuk menjaga dusun. Namun pemiliknya sudah lama meninggal dan kebun berkenaan terbiar.